الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ونصره وولاه. Tak apa ni tak sedap dia pada ni tak. Clear boleh lah. Audio je lah. Hukum menyegerakan zakat. Jadi minggu lepas kalau tidak silap kita bincang orang keluar zakat sebelum cukup nisab. Dan kita dapat hukum dah dulu yang apa ni, dia keluar zakat sebelum cukup nisab, dia jadi sedekah. Bila cukup nisab nanti dia kena keluar semula zakat. Faham tak ke mana? Katakanlah dia pegang kambing, zakat kambing kena 40 ekor. Kalau 39 ekor tak kena keluar zakat lagi. Cukup setahun 30 ekor, 40 ekor tu dia kena keluarlah zakat. Baik. Jadi masa tak cukup tu, katakan 38 ekor, dia jangkanya tahu apa ni, ni bulan lagi akan beranak pula, barulah jadi 40 ekor, lebih pada 40 lah. Jadi masa 38 tu dia berasa nak keluar zakat dah, dia keluar. Maknanya dia mendahului daripada cukup nisab. Jadi hukumnya dia tak jadi zakat, dia jadi sedekah. Bila jadi sedekah, boleh pahala sedekah. Tetapi ni bulan kemudian cukup 40 ekor, maka barulah dia tu wajib keluar zakat. Jadi kena keluar dua kali saja. Saya faham tu dah. Jadi hari ni pulaknya kita tengok hadis 573 ni. Wa an Ali radhiyallahu anhu anna al-Abbas radhiyallahu anhu sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi ta'jil sadaqati qabla an tahilla. Fa rakhasa lahu fi dhalik. Rawahu Tirmizi wal Hakim. Daripada Ali radhiyallahu anhu bahawa Al-Abbas, saudara Nabi, dia bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang hukum membayar zakat sebelum waktunya. Jadi mendahului belakang. Minggu lepas dia mendahului nisab. Selesai dah kita bincang tu kan. Macam ayat tadi lah. Tak ada cukup bilangnya, dia keluar zakat dah. Ni bilangnya cukup, tapi tak cukup setahun. Sepatutnya bulan Syaban ni baru cukup. Dia kena keluar zakat kan? Cukup setahun. Dia keluar dah lah ni. Belum masuk bulan Syaban, dia keluar dah. Jadi, ceritanya Al-Abbas ni, bakali dia nak keluar dulu tu, bakali dia nak pergi ke orang lah. Kebetulan orang minta kan? Jadi, dia nak zakat. Dia nak niat zakat selalu lah. Dia kata kalau zakatnya nanti bulan Syaban ni barulah cukup setahun. Tapi sebab orang duduk mitok dah kambing dia, dia berasa nak ugi, dia kata kita keluar awal lah, keluar dulu sebelum cukup tempoh haul. Betul tak? Ha, jadi dia tanya Nabi, nuak lagu mana boleh ke dah? Nabi memberi kelonggaran. Mana boleh lah. Atas sebab-sebab tertentu Nabi beri kelonggaran. Bukan benda tu tentu boleh dah. Ikut area tak sebab tu bit lagi. Tapi orang panggil rukhsah. Rukhsah ni apa dia? Kelonggaran. Banyak hukum yang kita belajar ni, hukum dia panggil rukhsah. Sebab kita musafir, diberi kita semayang qasar. Zuhur 4 rakaat diberi kelonggaran, kita boleh buat 2 rakaat, orang panggil qasar. Hakosa tu dia panggil rukhsah. Bila kita ada kepayahan, kesusahan, ada masyarakat, hukum syarak membenarkan semayah jamuk. Zuhur, misalnya orang sakit, zuhur boleh jamuk dengan asal. Dia nak bangun payuh, nak ambil semayah payuh kan? Duduk di sepintar. Hukum dia boleh dibenarkan semayah jamuk, zuhur dengan asal, isya dengan maghrib.
Dibenarkan jamuk ni lah dia panggil rukhsah. Orang musafir, bila dia dalam perjalanan ni, dalam bulan Ramadan, dia berasa intoksi puasa, payuh sebab musafir. Boleh dia buka puasa, dia tidak puasa hari itu walaupun di bulan Ramadan, dengan syarat dia ganti pula lepas pada tu. Jadi dibenarkan tidak puasa bulan Ramadan, dia panggil rukhsah. Boleh penghadap gapo rukhsah lah. Gapo makna rukhsah? Kelonggaran. Jadi hadis 573 ni juga termasuk dalam rukhsah, kelonggaran. Kelonggaran lagi mana? Sepatutnya cukup haul, cukup setahun barulah zakat boleh keluar. Tapi Al-Abbas dia nak keluar dulu. Nabi bagi kelonggaran. Kita bincang sikit dah. Hadis ini menjadi dalil. Dia sebab dalil-dalil ni sebenarnya. Dalil asalnya Quran hadis. Ulama-ulama kalau dia buat kitab besar mana pun, dia syarah pandai setara mana pun, kalau dia tinggal pelunggu dua ni, Quran dengan hadis, tidak boleh dipegang. Faham tu? Sebab kita tidak gantung ke ulama. Bukan kita tak sepakat ulama. Kita nak pakat ulama, tapi dengan syarat ulama merujuk kepada Al-Quran dan hadis. Sebab apa kita perlu kepada ulama? Sebab dia reti. Dia reti tafsir, dia reti baca hadis. Bukan dia reka sendiri. Ini orang masalah. Kadang-kadang orang ni, ustaz ni, dia tidak ambil dalam Quran, dalam hadis. Dia buat mari hukum sendiri mengikut pendapat-pendapat dia. Orang tanya ambil mana? Dia kata jangan tanya, dengar sudahlah, dia kata. Tak sibuk tahu dalil. Jadi kalau dia tertinggal Quran dengan hadis, dia ulama besar mana sekalipun, jawab dianya tak boleh kita tunggu. Kita ikut ulama bersyarat selagi dia pegang kepada Al-Quran dan hadis. Boleh kan? Bila kita tidak pakar buah dia, dia buat keluar hukum sendiri, dia kata tak sih pakar ulama. Tengok. Dia orang kata dia main kotor. Kita bukan tak sih pakar ulama dengan syarat ulama terujuk kepada Quran dan hadis. Sebab Nabi pesan benar kita. Nabi kata taraktu fikum amrayni, aku tinggalmu dua benda, dua pelunggu. Ma tamassaktum bihima lan tadillu, ma tamassaktum bihima, kamu tidak akan sesat selama-lamanya kalau kamu pegang dengan dua ni. Gapo dia? Kitab Allah wa sunnat nabiyyi. Kitab Allah iaitu Quran dan sunnah Nabi iaitu hadis. Situ duduk dah. Jadi kalau dia kata bapa tak si pakar ni, ni tok guru benar royak. Ya, tok guru royak, tok guru ambil mana? Kalau dia boleh royak, saya ambil daripada ni Quran, ni ayat Quran, oh ni hadis, baru kita boleh terima. Islam ajar lagu tu. Sebab Islam ni dia tidak ajar mendewa-dewakan orang. Kalau ada orang mengajar tu, kesimpulan daripada mengajar tu dia suhakak dia. Macam di Indonesia tu, royak dia ni keturunan Nabi Habib, kena kasih ke dia, kena sayang ke dia. Tu channel tu. Orang mengajar, orang beri majlis perlengin, gapa dia kemuncaknya membesarkan Allah dan Rasul. Mengetahui hukum hakam Allah dan mengetahui bagaimana sabda Nabi. Situ duduk. Jadi kalau start dia royak, sebab tu kalau orang-orang hak jenis, dia tak si rojok kau pernah ada, dia suka royak cerita karamah, wali-wali. Wali ni hebat ni, tu wali ni hebat ni. Pah balik tu kita kata, pah gapo pedoh dia royak, tu wali ni khamak, wali tu wali ni boleh jalan atas air, tu wali ni boleh terbang, tu wali ni boleh pergi Mekah kelik hari. Pah gapo boleh ya? Cerita pengelipu lah. Dia kalau dia kecek lagu tu kan, dia ada agenda lain. Dia nak membesarkan orang. Jadi bila dia besar tu wali tu, dia boleh sapa tu wali, membesarkan dia. Islam dia tidak ajar lagu tu. Kalau orang mengajar sunnah sungguh, dia tidak membesarkan orang, membesarkan Allah dan Rasul. Macam kita bila cerita, kita nak ayah hukum lagu mana.
Hasil daripada kita royak kau kata gapo dia orang boleh kilah awak balik, boleh bodoh poket awak balik. Hukum ni lagu mana supaya kita ni lebih menghidupkan sunnah dan lebih takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Faham situ dah. Jadi nak royak ni tadi cuba tengok ni. Ni ambil dalil daripada hadis tadi menjadi dalil. Dalil lagu mana? Boleh keluar zakat sebelum waktunya. Sebelum cukup haul, cukup setahun. Dia panggil haul. Maka boleh keluar. Mana dalilnya? Hadis tadi. Hadis lagu mana? Al-Abbas, pak saudara Nabi, dia tanya Nabi. Haul tak cukup lagi ni. Tempoh waktu keluar zakat masih belum sampai. Tapi ambo nak keluar dulu boleh ke dak Rasulullah? Rasulullah kata boleh. Ha, jawab pai boleh ni orang panggil dalil. Bukan payah nak bagi dalil. Ni ustaz dak ajar kalau tanya dalil dia kata betul tanya ni kenapa? Dia suruh apa orang dia tanya dalil. Tidak ke pelik. Kita ni wajib kena royak dalil dah. Berarti dak payah mana? Cari ya tu dalil. Namun ada beberapa keadaan yang perlu diambil kira dalam masalah ini. Jadi, baik, walaupun boleh kita keluar zakat dulu pada tempoh ni boleh, tapi dia kata kita kena ambil perkiraan banyak segi. Sekiranya seseorang itu mengeluarkan zakat sebelum cukup nisabnya, kita bincang minggu lepas, maka hukum tidak sah. Dan harta yang dikeluarkan itu tidak dikira sebagai zakat, sebaliknya dikira sebagai sedekah. Pendek dulu dah. Tak ada cukup lagi kami 40 ekor. Dia keluar dah zakat. Dia keluar zakat, tak jadi zakat, jadi sedekah. Jadi bila cukup 40 ekor, dia kata, cukup dah 40 ekor, kena keluar zakat pula. Tak payahlah pasal keluar dah baru ni, dia kata. Dah. Bagi dulu baru keluar. Dia ada 39 ekor. Dia keluar. Dia keluar hari ni. Esok lusa, punya beranak pula. Beranak apa dia pula. Sampai 45 ekor pula beranak. Jadi cukup setahun akan datang tu. Cukup haul dia. Dia kata tak payah keluar lah. Pasal keluar dah baru ni. Dah. Jawab dia tak boleh. Kalau keluar dah tu jadi apa? Jadi sedekah. Artinya apabila hartanya cukup nisab dan berlalunya haul, maka dia tetap wajib membayar zakat, dan zakat yang dikeluarkan sebelum ini tidak mampu melepaskan daripada tanggungjawab dan kewajipannya berzakat. Kalau dia keluar tu jadi sedekah, maknanya dia masih menanggung lagi hutang zakat. Boleh nampak tu tak? Baik, itu ialah nisab. Jadi pendapat ini ialah pendapat ijma ulama. Tidak ada khilaf ulama, sepakat ulama. Hal ini adalah kerana yang mewajibkan zakat ialah nisab. Nisab ni makna cukup bilangan. Dan nisab tidak wujud ketika itu. Tak wujudlah sebab tak cukup. Sekiranya seseorang itu mengeluarkan zakat selepas cukup nisab dan sebelum berlalunya haul. Ini kisah kedua. Kisah kita bincang adalah hadis tadi. Nisab cukup, kami dia cukup 40 ekor, tapi tak siapa tahu, tak cukup setahun, maka zakat itu sah dan harta yang dikeluarkan menjadi zakat wajib yang dikeluarkan. Tak cukup tahu sah, tak cukup nisab je tak sah. Boleh ingat dua benda ya? Boleh keluar dulu kalau tak cukup tahu berdasar kepada hadis tadi. Jelas sorok dulu ya. Takut bunyi gepo lah. Tak gepo lah. Maksudnya dia tidak wajib lagi mengeluarkan zakat hartanya selepas haul. Dia keluar sepatutnya katalah bulan Rajab ni baru cukup setahun. Pemilik harta dia. Tapi loan dia keluar dah. Bila cukup bulan Rajab nanti dia tak payah keluar lah. Sebab dia keluar dah. Tapi kalau nisab tak boleh. Keluar dulu sebelum cukup nisab, tidak sah. Itu beza dua tu dah. Berdasarkan hadis ini juga, ulama berpendapat bahawa keharusan mempercepatkan sebelum cukup haul merupakan suatu rukhsah atau kelonggaran, bukannya suatu sunnah. Gitu.
boleh keluar zakat sebelum cukup setahun tu bukan sunnah, bukan hukum asal, ataupun dia panggil azimah. Gapo dia azimah? Hukum asal dia panggil azimah. Kelonggaran dia panggil rukhsah. Cuba kita tengok contoh tadi. Semayang Zuhur 4 rakaat dia panggil azimah. Bila kita musafir, Zuhur kita semayang 2 rakaat kerana qasar, itu dia panggil rukhsah. Baik. Semayang Zuhur dalam waktu dia, semayang Asar dalam waktu dia, itu dia panggil azimah, hukum asal. Tapi bila kita ada masalah masyakkah, kita boleh kapuk Zuhur dengan Asar dalam satu waktu. Dia panggil semayang jamuk. Semayang jamuk ni dia panggil rukhsah. Hak semayang tak jamuk, hak dia panggil hukum asal azimah. Jadi hukum azimah ni asalnya ialah keluar zakat bila cukup haul. Lepas tu dah boleh juga nak keluar sebelum cukup haul, itu rukhsah. Nah, boleh tak? Itu contoh. Puasa bulan Ramadan 30 hari tak boleh tinggal, itu dia panggil azimah. Tapi bila kita musafir, kita sakit, boleh kita tak puasa, kita ganti. Maka tak puasa tu dia panggil rukhsah. Sebut kot Arab je rukhsah, kalau kot Melayu kelonggaran. Azimah tu hukum asal. Boleh faham? Okay. Rukhsah ini juga tidak digalakkan dan dilakukan kecuali apabila ada maslahah. Ini rukhsah ni tidak digalakkan. Ada rukhsah digalakkan, ada rukhsah tidak digalakkan. Gapo dia rukhsah yang digalakkan? Semayang qasar, semayang jamuk qasar apabila kita musafir. Faham tak? Bila kita musafir, dia panggil rukhsah kelonggaran untuk kita semayang Zuhur 2 rakaat, semayang Asar 2 rakaat, dan kita boleh jamuk nak pula. Qasar boleh, jamuk boleh. Gaji buat belakang ni dah. Baik. Berhenti di RNR waktu Zuhur. Kita pun semayang Zuhur 2 rakaat, kita semayang selalu Asar. Karang tak payah semayang. Dia panggil qasar dan jamuk. Dua. Qasarnya ialah hak 4 rakaat jadi 2. Jamuknya kita himpun sekali 2 semayang dalam satu waktu. Jadi semayang jamuk qasar tadi dia panggil rukhsah. Hukum asal azimahnya semayang 4 rakaat Zuhur dalam waktu Zuhur, semayang 4 rakaat Asar dalam waktu Asar. Tapi kita nak pilih hak rukhsah. Rukhsah dengan azimah dari segi semayang musafir tadi digalakkan ambil rukhsah. Pelik tak? Maknanya pahala ni kena tahu belakang ni. Kalau kita bermusafir, pahala banyak semayang jamuk qasar daripada semayang biasa bila musafir. Jadi bodoh lah kalau kita boleh pahala banyak, dia buat benda leluh pula dah. Kena berhenti 2 kali, Zuhur berhenti, Asar berhenti, semayang 4 rakaat pula. Markah di sikit, pahala di sikit berbanding dengan semayang jamuk qasar dalam satu waktu tadi. Pen eh? Ingat molek tu. Sebagai orang ngaji kena amal pula. Nak gejal eh. Kalau lah sayang-sayang kita kata, bapa nak jamuknya sekarang kita berhenti pula. Semayang Zuhur kita jamuk qasar dulu. Bapanya kita mudah kan. Kita nak berhenti pula. Nak makan nasi pula sekarang. Petang nak minum air pula. Kita semayang pula. Kita kata ke dia, dia mahu tak mengaji. Bapa, buat lagu tu boleh. Leluh boleh tapi pahala sikit. Hak buat lagu ni, buat sikit pahala banyak. Wan lagu tu. Hak tu kata nak kena mengajinya. Dia mahu tak tahu sebab dia mahu tak mengaji kata. Dah masjid dia mahu tak semayang. Kau, wan cikgu rasa. Balah lah dekat cikgu kata. Dia pun tunggu kereta lah, nak ambil kereta lah. Ya, kita kena faham, tak? Jadi rukhsah dengan azimah tadi, kalau musafir, kita digalakkan ambil rukhsah. Mana digalakkan semayang jamuk qasar. Tetapi dalam musafir pula, boleh kita tidak berpuasa. Tak si puasa ketika musafir dalam bulan Ramadan tu dia panggil rukhsah. Kalau kita puasa dia panggil azimah. Hak ni dua ni tidak digalakkan ambil rukhsah. Lebih digalakkan ambil azimah. Maknanya ketika kita musafir kita boleh tak puasa, kita boleh. Boleh juga puasa. Kita boleh tak puasa lepas tu kita ganti lepas raya.
Kalau tinggal 2 hari, 2 hari lah. Antara dua ni digalakkan kita puasa. Dia balik tidak sepuas mayan tu dah. Mana lebih baik, lebih baik kita puasa kalau kita musafir daripada tak puasa. Tetapi semayan lebih baik yang puasa daripada semayan biasa. Apa yang kedua tu, dia dua benda berbeza. Sama ada juga dengan ni, membayar zakat sebelum cukup haul itu rukhsah, tetapi lebih baik bayar bila cukup tempohnya. Habis itu dah. Kita tengok pula perbezaan pendapat dalam kalangan ulama. Para ulama bersepakat bahawa tidak harus menyegerakan pembayaran zakat sebelum sempurna nisabnya. Ini hak dulu. Kita kecik saat ini haul kan? Dia dua. Haul dengan nisab. Gapo nisab? Nisab tu cukup bilangi. Haul cukup tahu. Kerana tidak ada sebab yang mewajibkannya. Hal demikian kerana zakat tidak boleh mendahului nisab merupakan syarat wajib zakat. Pasal apa dia tak boleh keluar zakat tu? Sebab dia tak wajib lagi masa tu. Wajib nak wajib lagu mana? Tak cukup bilangin lagi. Kalau lembu tak sampai 30 ekor. Kalau kambing tak sampai 40 ekor lagi. Kalau unta tak sampai 5 ekor. Nah, kalau pitih tak cukup lagi berapa ribu yang ditaksikan oleh majlis agama tu untuk cukup nisab. Dah. Jumhur ulama. Bila sebut jumhur dia lain daripada sepakat ijmuk. Ijmuk ni mana sepakat, tak ada pengecualian. Kalau jumhur, jumhur majoriti, ramai. Kalau kita kata jumhur ulama, ramai ulama. Siapa dia hak ramai tu? Dia sebut di sini contohnya mazhab Hanafi, mazhab Syafi'i dan mazhab Hambali. Tiga mazhab hak tak masuk dalam ni ialah Maliki. Tiga mazhab ni berpendapat harus mempercepatkan pembayaran zakat setelah ada sebab-sebab yang mewajibkan zakat, iaitu adanya nisab. Jadi tiga mazhab tadi, Hanafi, Syafi'i dan Hambali, kita boleh bayar zakat dulu belum cukup tahu. Hal demikian bermaksud diharuskan mempercepatkan bayaran zakat sekiranya mencapai nisab sekalipun belum sampai haul. Syarat dia nisab kena cukup. Kalau kambing kena sampai 40 ekor dulu, cuma tahu tak cukup. Kalau dah sekiranya tak sampai 40, tidak sah. Ni cukup dah 40, cuma tahun saja tak cukup. Lagu ni, tiga mazhab tadi kata harus. Mazhab Maliki dan Daud Az-Zahiri. Maliki dengan Daud Az-Zahiri. Kalau tengok sini kan, Daud Az-Zahiri ni ialah satu mazhab yang diambil kira juga oleh ulama, oleh para ulama. Sebab orang ambil kira Daud Az-Zahiri. Mazhab apa Daud Az-Zahiri ni? Mazhab yang kelima. Hak kita tahu mazhab ada 4 dah. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hanbali. Ini orang panggil 4 mazhab kan? Ada se-mazhab lagi. Dia panggil Daud Az-Zahiri. Dalam setengah-setengah hukum pekoh, orang ambil kira Daud Az-Zahiri. Cuma dia hanya ada benda yang sangat ketara. Ya orang tak boleh terima Daud Zahiri ni. Bukan semua benda. Ada sekara. Ya dia berakna pendapat dia. Gapa dia? Dia boleh kahwin 18 tahun. Hak ni dia. Ini jadi punuh dia. Bak tu sebuti orang tak tahu. Tapi bak lari ambil dia. Tengok sana. Mazhab Maliki dan Daud Az-Zahiri. Dia boleh nikah 18. Semua ulama lain pak mazhab kata sekapak. Dia ambil mana? Sebab itu orang panggil Daud Az-Zahiri. Az-Zahiri ni mana Zahir? Dia pahal ayat Quran secara Zahir. Mana ayat Quran dia ambil? Hukum dia boleh nikah 18. Ambil pada ayat Quran. Fankihu ma qabalakum minan nisa. Hendaklah kamu nikah yang baik daripada perempuan-perempuan itu. Masna dua-dua. Masna ni bukan dua-dua. Empat. Wasulasa dan tiga-tiga. Warubah dan empat-empat. Dua-dua, tiga-tiga, empat-empat. Jadi dua-dua jadi empat. Tiga-tiga jadi ni. Ni jadi empat, sepuluh.
4 jadi 8, 10 campur 8 jadi 18. Lepas dia sebut pula, dia tafsir dari segi nahu. Tuhan menggunakan perkataan wah bermakna dan. Kahwinlah dua-dua dan tiga-tiga dan empat-empat. Kalau Tuhan suruh pilih dua atau tiga atau empat, Tuhan patutnya guna perkataan au, dia kata. Au tu bahasa Arab bermakna atau. Wa bermakna dan. Dua-dua dan tiga-tiga dan empat-empat. Wow ni dari segi kaedah nahu dia panggil lil mutlakil jam'i, semata-mata himpun. Kalau aw tu mana li ikhtiar, untuk pilih. Kalau kita kata nasi atau roti, itu pilihan lah. Kalau nasi dan roti, dua-dua. Saya makan nasi dan roti, dua-dua makan lah. Saya makan nasi atau roti, salah satu dah. Dia kata dalam kisah tadi, apa Tuhan tak kata aw, dia kata. Boleh paham cikgu rasa? Jadi dia kata, sepatutnya Tuhan kata aw. Jadi, bagi dia, pendapat dia, Tuhan kata boleh capu-capu. Lagu mana? Dua-dua capu, tiga-tiga capu, empat-empat. Itu lebih lapan belah. Lagu mana? Cuma, kita nak tahunya, betul tak betul pendapat dia ni, dia semua mazhab tolak belakang. Adakah ni? Orang setuju nak ni pun. Semua kata sekapak je dah. Dia kata 18. Nak tahu betul tak betul? Nanti kiamat siasat di akhirat. Jatuh hukum. Betul tak betul pendapat dia? Kalau salah betul adik dia, tengok di akhirat Tuhan kata, betul juga pendapat Daud Zahiri tu boleh sungguh. Ni kau 18. Gak bila ada dah satu kelas tu mengajar lagu ni, katalah seorang hamba Allah, dia kata bila kalulah seksok tu apa ni fatwa Daud Zahiri ni boleh ni kalau 18 tu betul sungguh. Tuhan kata betul pendapat dia kan, oh rugi kita, dia kata pasal kita sekapat. Gak tanya dia balik, dia kata rugi-rugi tak cini kau dua kat dulu. Kalau dia kata rugi sak ni, rugi data masa kita wis sekapat lah, dia kata. Baik mazhab dia, wui 18. Tak kata, dia kata rugi-rugi tu, orang wipak pun, boleh kau dua pun tak boleh tu. Oh, ya agak. Okey dia. Jadi Daud Zahiri ni serupa je dengan mazhab Maliki. Ini jauh-jauh di bagor rata tu, nak royak kenapa dia Daud Zahiri. Tak? Dia berpendapat tidak harus mempercepatkan bayaran zakat sebelum haul tiba, walaupun nisabnya sudah cukup. Atau belum. Dia ketat sikit syarat dia. Tiga mazhab kata tadi, bila nisab cukup, haul tak cukup, boleh. Boleh faham tu? Ingat tadi. Macam dia, tak boleh kena dua syarat. Nisab kena cukup, haul kena cukup, baru boleh. Maknanya kalau keluar zakat tak ada cukup tahu, dianggap sedekah, kena keluar semula, dia kata. Ketat dia bahagian tu. Bahagian bin itu longgar dia. Nampak ni dia tak sikit dia. Mereka berdalilkan bahawa haul ialah salah satu syarat wajib zakat. Hak tu alasan dia. Dengan demikian zakat tidak boleh mendahului haul, sebagaimana zakat tidak boleh mendahului nisab. Tak boleh. Dalam hal ini, nak jatuh hukum ni, betul Alik Maliki dengan Daud Zahiri kau betul pendapat hak tiga masak tadi. Hanafi, Syafi'i dan Hambali. Jawab dia, pendapat jumhur ulama adalah lebih tepat. Atau sepakalah hak Maliki dengan Daud Zahiri tadi. Betul. Jadi kesimpulannya, tak cukup haul boleh keluar zakat. Tak cukup nisab dia tak boleh. Lama duk tanya pula gapo haul, gapo nisab. Balik. Tahu dah wow, how berapa, nisab lah. Lama dia tanya, nisab berapa? Oh ya dah, nisab tu bila ngi dia. How tu cukup tahu. Cukup kuantiti dia. Bila ngi jumlah dia. How tu ingat, how ni setahun. Okey, 574. Pukul berapa esok? Ni minit. Ada. Wa an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
laisa fi maduna qamsi awaqin minal wariqi sadaqatun wa laisa fi maduna qamsi zawdin minal ibil sadaqatun wa laisa fi maduna qamsati awsuqin minat tamri sadaqatun. Rawahu Muslim. Daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada zakat pada perak yang kurang daripada 5 uqiyah. Oh, tu so kat atas perak. Perak ni dengan mah kena keluar zakat. Kalau besi temaga tak kena. Ha ni, si perak dengan mah. Dia kena cukup 5 uqiyah nisa dia. Dan tidak ada zakat pada unta yang kurang 5 ekor. Unta kena 5 ekor. Kalau 4 ekor tak kena keluar zakat. Dan tidak ada zakat yang kurma kurang daripada 5 wasak. Allah Ta'ala 5 wasak. Gapo wasak upiah hati kita tengok. Gapo dia. Dah. Baca bersama hadis 575 pula. Walahu min hadisi Abi Sa'id radhiyallahu anhu. Laisa fima duna khamsati awsuk min tamrin wala habbin sadaqat. Dan dalam riwayat Muslim yang lain daripada Abu Sa'id radhiyallahu anhu, tidak ada zakat pada kurma dan biji yang kurang daripada 5 wasak. Ini kita baca. Kedua-dua hadis ini mengandungi syarat keterangan tentang salah satu syarat wajib zakat, iaitu cukup nisab. Kita nak baca ni. Yang disebut nisab, nisab, nisab cukup ni, kita tahu dah syarat dia keluar zakat cukup haul, cukup nisab. Kan? Jadi kita nak tengok nisab ni bila ni. Selama ni kita tahu dah binatang ternak kan, kita tahu dah dah. Lembu 30 ekor, kambing 40 ekor, unta 5 ekor dah. Ayam itik tak kena zakat. Baik. Jadi nak tahu nisab ni lagu mana? Hadis sebelum ini menjelaskan tentang nisab zakat unta. Kita lah kita tahu dah nisab dia 5 ekor, lembu 30 ekor, mah dan perak. Maka hadis ini menjelaskan satu lagi jenis zakat, iaitu zakat buah-buahan. Kita nak ngaji pula ni ni, gapo dia zakat buah-buahan. Biji-bijian macam padi lah tempat kita ni. Akan tetapi tidak semua buah-buahan dan bijian diwajibkan zakat. Bila sebut buah, sebut biji, tidak semua, bukan kata asap buah je kena keluar zakat. Buah dokong, walaupun kita duduk kebun kita ada 100 hektar, tak kena keluar zakat. Kelapa sawit walaupun ada 1000 hektar, tak kena keluar zakat. Lepas tu orang ada ladang kelapa sawit, dia buat keluar gapo, dia kaya raya, nanti keluar piti, dia jual kelapa sawit dia boleh piti, nanti nak keluar piti pula dah. Tu dia. Gapo dia? Wah setor, wah maktan, wah rian, ada musim kering 30 hektar pun tak kena keluar zakat. Nanti keluar, nanti jual musim kering, nanti keluar biti. Baik, kita nak tahu bukti atau buah gapuh kena waktu bik zakat. Ulama mengatakan bahawa antara kriteria, syarat-syarat buah-buahan dan biji-bijian yang diwajibkan zakat adalah yang boleh mengenyangkan, dengan syarat boleh kenyang dengan buah tu. Kenyang pada masyarakat setempat. Walaupun kita kata nasi ni orang bukan orang Melayu, dia mari tak kenyang makan nasi. Tidak syarat gitu. Kira orang tempatan. Dan boleh disimpan lama. Ni, syarat dia. Kenyang simpan lama. Okey. Walaupun orang kita kata ambo tak apa tak makan nasi, kamu kenyang dengan orang tempatan. Betul tak? Tak kira. Kita kira barang itu telah digazet sebagai barang yang mengenyangkan. Dan syarat dia boleh tahan lama. Buah maktian tak tahan lama. Buah tamar. Lepas buah tamar ni kena keluar zakat. Tak kenyang. Kita tak kenyang. Kalau tak arak dia kenyang buah tamar. Betul? Nabi Nabi dulu kena keluar zakat. Sebab kadang-kadang dia tak jumpa gandum, tak jumpa gapo, duduk berbulan-bulan makan buah tamar. 3 butir buah tamar tengah hari, 3-4 butir. Takut tidak butir, 3-4 butir. Tak kenyang, habis copok dah. Jadi buah tamar. Buah tamar ni jenis buah yang boleh simpan lama. Ni buah tamar. Ni. Lagi buah gapo lagi termasuk dalam zakat? Biji gandum. Ni. Gandum. Kita kata tak kenyang kita bukan hak Melayu. Sebab tu di Malaysia kalau kita tanam gandum pun tak wajib keluar zakat gandum. Gandum boleh simpan lama. Biji dia kan? Cerita Nabi Yusuf tu kan? Tanam gandum siapa boleh simpan 7 tahun
dengar ngetakar-takar dia. Kan dulu orang tipai padi dalam balu kan. Dia ngegemar-gemar, ngetakar dia dah. Kalau butir gitu, tak boleh tahan lama. Dia disipai ngetakar-takar dia, duduk dalam balu. Boleh tahan lama. Jadi gandum 7 tahun, dia boleh sipai. Ya, tapi dia kenyai tempat dia. Ha, kita kata kita tak jadi. Dia kata kawan, dia kata bok makan roti. Dia kata, marilah sebatang roti. Kena suduh dengan nasi juga. Itu perut Melayu. Sebab tu zakat di Malaysia ni kena padi, kena berah. Agak boleh Bali. Ha, ni Bali. Setengah-setengah negeri, Bali. Zabit. Ha, tengok. Ada maksudnya zakat, zabit kering. Eh, ada bangsa yang kenyai dengan zabit kering. Aku wicak gua saya nak gua sos pinggir tak kenyai tu. Kenyai. Oh sabi. Nasi dah kena nasi juga dah. Kita kira tempat dia. Ha berah dia padi. Ha ni hak kita. Hak ni je kena tua zakat. Okey. Pisang nak guna pisang. Ada bangsa kalau tidak silap baca dulu orang pigmi. Ingat pigmi hak pendek-pendek. Dia makan dengan pisang. Tapi pisang tidak wajib tua zakat sebab tak tahan lama. Tahan kan di pisang. Beli pagi ni, kita karen buruk dah. Esok buruk dah. Okey. Hal ini bermakna sayur-sayuran. Lobok ke apa. Buah tibung ke apa. Tak jadi. Tak pernah keluar zakat. Tidak mengenyangkan. Dan tidak tahan lama. Tidak diwajibkan zakat. Jumhur ulama yang terdiri daripada para sahabat tabi'in dan para ulama salaf selepas mereka termasuk Imam Malik, Syafi'i dan Ahmad berpendapat bahawa tanam media buah-buahan tidak wajib dikeluarkan zakat sehingga cukup nisabnya berdasarkan hadis tersebut, manakala Imam Abu Hanifah berpendapat bahawa tanam media buah-buahan dikenakan zakat sama ada sedikit ataupun banyak. Kita tengok tak serupa dah pendapat. Hal ini berdasarkan kepada hadis Nabi yang lebih umum yang akan disebutkan selepas ini, iaitu hadis 576. Tak ada baca malam ini. Kita sekat timun 575 tadi. Yang bermaksud pada tanaman yang disirami air hujan atau dengan mata air atau tanaman asari, tanaman yang mengambil air daripada tanah, maka zakatnya 1/10. Itu kita nak bincang nanti. Hadis ini menjelaskan bahawa nisab buah-buahan dan biji-bijian sebanyak 300 gantang mengikut sokatan pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada kena 300 gantai. Para ulama membuat kajian tentang sokatan gantang pada zaman Nabi dengan membuat perbandingan dengan timbangan semasa. Jadi kita ni payuh dah orang tak pakai gantai kan. Nak tahu gantai tak gantai dia convert, dia tukar kepada kilo. Namun tidak ada keputusan yang tepat dapat dibuat kerana tidak ada panduan yang sahih. Tentang sok ni mana gantai? Yang diguna dalam hadis disebut sok berapa sok 300 sok sok sebanyak mana. Oleh itu bila dah tak ada konsep, kebanyakan ulama dia buat anggaran satu ganteng zaman Nabi ialah bersamaan dengan 3000 gram ataupun 3 kilo. Oh seganteng itu 3 kilo. Kita budak lelaki nak kelih ganteng pun tak ada. Ada dulu kita boleh kelih ganteng cukup dulu pun tak. Cikgu Hasan dia tengok ganteng cukup pun tak. Di muzium dulu. Tak di rumah dulu ada gateng ada dah. Dia tak suka dengan gateng dengan copok dulu. Dah. Budak lain kalau ayat gateng tak tahu mana. Rupa-rupanya segateng itu 3 kilo. 300 gateng maknanya 900 kilo. Baru kena keluar zakat. 900 kilo. Timbir padi 900 kilo. Baru kena keluar zakat. Orang-orang ni padi belakang boleh. 900 kilo. 9 piku dah. Tidak 100 kilo sepiku dah. Dia panggil sepiku kilo lah ni dah. Jadi kena 9 piku. Baru kena keluar zakat. Jadi orang yang duduk ni padan tu patut dia kena tahu lah. Lama tak ni keluar zakat. Oleh itu nisab bagi buah-buahan dan biji-bijian adalah lebih kurang 900 kilo. Mati ayak situ dah. Oleh itu nisab lebih kuat sebuah. Justru nisab buah-buahan atau biji-biji yang tidak sampai 5 ausak, yang disebut sebagai 5 ausak itu 300 gatan atau 900 kilo tidak dikenakan zakat. Dia tanya-tanya padi, dia sokak-sokak, dia timbang-timbang, tubiknya 899 kilo. Kena kena zakat? Tak kena.
kurang sekali dulu 900. Tak kena lah. 899 kilo. Kurang sekali dulu. Tak kena keluar zakat. Penetapan nisab zakat buah-buahan dan biji-biji yang begitu tinggi mengandung hikmah yang tersendiri. Antara hikmahnya termasuk sebagai tanda kasih sayang dan keadilan Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-Nya. Bapa ya Tuhan tu nanti banyaknya bawa tu ambil zakat tu nak royak tanda kasih sayang Tuhan. Pasal apa? Allah Subhanahu Wa Taala dia tidak mewajibkan sesuatu yang akan memudaratkan hamba-Nya. Seperti harta yang sedikit kalau dikenakan zakat sudah pasti akan memudarat pemiliknya. Kalau Tuhan kata, tiba-tiba boleh 20 gatan, tani padi boleh 20 gatan. Noh, kena keluar zakat dah, nyayolah dia dah nak makan ke dia tak cukup dah. Ha, jadi Tuhan tak uatlah kata. 900 kilo baru dia suruh keluar zakat. Sedangkan harta yang sedikit itu adalah lebih layak untuk dimiliki bagi mencukupkan keperluannya. Sebaliknya kalau Allah SWT tidak menetapkan nisab yang tertentu, maka sudah pasti akan memudaratkan mereka yang berhak menerima zakat. Pula kalau Tuhan tak buat hak mana-mana, ikutlah orang hak boleh buat apa ni, hak tanam-tanam banyak mana pun atas dia. Nak buat keluar zakat ke duk, tak boleh nyanyi orang terima pula. Dia tunggu tengok orang miskin, tak ada siapa dia buat keluar zakat. Jadi kerana tu, Tuhan ni dia letak kadar-kadar tertentu. Allah Subhanahu Wa Taala ingin orang kaya berkongsi kesenangan hidup dengan orang yang berhajat dan memerlukan sekaligus menunjukkan kesamarataan taraf manusia di sisi Allah. Islam ni dia mengiktiraf kaya dan miskin, tetapi jurang tu dia tidak buat siapa jurangnya jauh. Panik. Sebab tu ada zakat. Kalau nak menghasilkan manusia yang semua kaya belaka, itu mustahil. Sebab susah dunia kalau orang kaya belaka. Kalau semua orang kaya, siapa nak jadi tukar kebun? Siapa nak jadi tukar sapu? Rumah kita tak bocor pun tak ada siapa dia nak tolong itu. Dah, kerana dia ada orang miskin lah, orang kaya boleh bergerak. Tak ada orang, dia ada kereta besar, tak ada orang nak jadi driver. Dia nak pergi minyak, dia setiap minyak, tak ada budak ke dipu minyak. Dah kaya belaka. Siapa nak kaya? Betul tak? Acik mikir sebenarnya. Acik kaya. Kalau pakai kaya berlaku. Payah. Pergi kedai kopi tak ada. Jadi kedai-kedai kopi. Baru-baru. Bangun pagi nak pergi makan teh. Kedai nak minum teh. Kedai kopi nak makan sikap. Tutup dah kedai apa? Tuai kedai jadi jutawan. Ha. Nak mana kita? Susah hidup kita. Betul tak? Tak tinggal mana-mana. Saya nak pergi shopping eh. Jadi ke bimo lah. Peti boleh banyak ni. Kita seorang je boleh biota orang je. Jadi ke bimo. Ke bimo tutup. Apa? Koli-koli dia tak ada seorang habuk. Apa? Jadi jutawan yang berlaku. Ha, terselok. Ha, nak mana kita? Tak ada gimana-mana kalau manusia semua kaya. Jadi Islam ni hanya dia tidak membenarkan jurang terlalu jauh. Kalau orang kaya ni, dia pecik orang kaya ni supaya waktu bi. Waktu lebih sebanyak ni, cuba tengok. Kalau ada sejuta 25 ribu, banyak. Sejuta 25 ribu, kena keluar zakat. Kita lebih cendah benda ni dah. Sekarang tu dah. Ni kita sambung. 570 minggu depan. Wallah.